Okay, so good afternoon. Today kita masuk revision for chapter 3. So one of your classmates already gave me certain questions yang dia tak pasti, dia tak faham ataupun dia tak berapa confident in how to answer the questions. Okay, so ini adalah soalan 10 dalam soalan under 3.1 punya try this in the summative exercise. Okay. Right. So question number 10, we go to question number 10 first. Lactic acid has the molecular formula of C3H6O3 and is formed by glucose metabolism during anaerobic respiration, which happens during high intensity exercise. This is just a background information, has nothing to do with the nak jawab kamu punya soalan. It's just general knowledge saja. Okay. How many moles of oxygen atoms are in 2.30 grams of lactic acid accumulated in the muscle during a high intensity exercise? Okay, so dia bagi tahu during high intensity exercise, lactic acid regime adalah 2.30 grams. So the mass of C3H6O3 is 2.30 grams. Now you have to find the number of mole of oxygen atoms in this. So first of all, what you can do is you can find the number of mole of C3H6O3, which is 2.30, divide by MR, mass divided by MR. MR dia adalah 3 kali 12 plus 6 times by 1.0 plus 3 times by 16.0. Okay, so you will get 2.3 divided by 3, 12 plus 6 plus 3, 16. You should get the number of mole as 0.02556. This will be the number of mole of will be the number of mole of lactic acid itself. Now, in order to find the number of moles of oxygen atoms, we look at the molecule itself. Dalam satu molekul ada 3 oxygen atom. Dalam satu mol ada 3 mol of oxygen. Jadi the number of mole of oxygen atoms is equals to number of mole of C3H6O3 multiplied by 3. So you should get 0.02556 times by 3. You should get 0.07668 mole. So this will be the number of mole of oxygen atoms dekat dalam lactic acid, dekat dalam muscle tissues. Okay. And then for the next question, part B, based on the molecular formula of lactic acid, how many moles of lactic acid could be formed from 150 grams of carbon? Okay. So sekarang kalau kita ada 150 gram, okay, so number of mole of carbon is equals to 150 gram. So the number of mole, ni mass dia. Number of mole divided by, dah dapatkan number of mole, mass divided by molar mass. So we should get number of mole of carbon as 150 divided by 120. This should be 1.25 mole. So kalau kita ada 1.25 mole of carbon, berapa mole of lactic acid kita boleh produce? We have to look into the ratio. Untuk setiap 3, kita dapat 1 molekul. Kalau kita tengok ni, so C3H6O3. For every 3 of these, we only get 1 mole of this. 3 kepada 1. Okay. So, nisbah dia adalah 3 kepada 1. So, number of mole of C3H6O3 is equals to number of mole of, lagi senang kalau saya buat nisbah lah. Okay. So, kita tahu nisbah dia 3 kepada 1. So, kalau kita bahagikan number of mole of C3H6O3, we divide that by number of mole of carbon,
which equals to 1 over 3. 1 kepada 3. 1 kepada 3. So nak dapat number of mole, darab silang sahaja, you will get number of mole of C3H6O3. 1 over 3 multiplied by 1.25. You should get 3.75 mole. Okay. Dia minta number of mole kan? Okay, number of mole. Okay. Jadi untuk 150 gram karbon, kita boleh menghasilkan 3.75 mol of lactic acid. Okay. Did I answer the question? Ada soalan tak? Ada sesiapa ada soalan? Ni tadi Free Andi yang tanya. So, Free Andi ada soalan tak? Did I answer the question untuk soalan nombor 9 ni? Sorry, soalan nombor 10 ni. Free Andi, are you there? Bukan 12.5 mol. Bukan. 150. Let me check. Just in case if I make a error here somewhere. 2.3 bahagi 3, 12, 6, 3, 11. Okay, this is fine. 150 karbon. Oh, saya silap yang ni. Sorry. Betul. Thank you. Saya silap dekat atas ni. So, this is 12.5. Bukan 1.25. So, jawapan saya silap lah dekat sini. 12.5. So, 1 over 3 times by 12.5 divided by 3. Jawapan kamu sepatutnya 4.167 mol. Betul tak? Did you get this answer? Yes. This is the answer kan? Sorry, saya silap tadi kat atas, tak perasan. Thank you for pointing that out. Okay. So I think this should be clear now. Okay, now kita proceed kepada soalan seterusnya. Soalan okay, soalan 11 untuk try this. Okay, saya copy buat kat Facebook. Page baru lah. Okay, saya paste. Okay, so soalan nombor 11. Again, try this 3.1 juga. Calcium sulfate, CaSO4, is a white crystalline powder. Gypsum is a mineral or natural substance that is a hydrate of calcium sulfate. A 1.0 gram sample of gypsum contains 0.791 grams of calcium sulfate. How many moles of calcium sulfate are there in this sample? Assuming that the rest of the sample is water, how many moles of H2O are there in the sample? Show that the result is consistent with the formula CaSO4.2H2O. Before kita continue, okay, this I assume kamu tahu daripada sekolah menengah. But in case kamu tak tahu, because this has actually been covered waktu kat sekolah menengah dahulu. Topik apa yang cation and ion semua tu. Anyway, kalau kamu ada compound salt macam ni, so this standard topic salt, sorry. Okay, so kalau kamu tengok compound macam ni kan, CaSO4 dot 2H2O, ini maksudnya compound salt ini dia dikelilingi oleh berapa molekul air. So kalau kita tengok sini CaSO4 dot 2H2O, maksudnya kalau kita ada satu, so kita tahu this is Ca2 plus, this is SO4 2 minus. Okay, so ini adalah salt itu. So apa yang berlaku adalah kita ada H2O, satu H2O. Dan sini semua ada terikat dalam bentuk satu unit. So this is one whole unit. So itu maksud titik itu. Dia dekat dalam satu compound ya. Okay. Now, dia punya maklumat kat sini dia bagi tahu panjang. Okay. So dia bagi tahu mass of CaSO4 dot 2H2O is 1.000 grams. Okay. Lepas tu dia bagi tahu mass of CaSO4
dekat dalam CaSO4 2H2O ni adalah 0.791 grams. Okay. Now, bermaksud mass of water sama dengan mass of CaSO4.H2O tolak mass of CaSO4 bersamaan dengan 1.000 tolak 0.791. And you should get 0.209, I believe. Betul tak? 1 tolak 0.791. Yep. Okay, so ini adalah mass water. Now, okay, how many moles of CaSO4 are there in the sample? So, pertama sekali dia minta kamu cari number of mole of CaSO4. Part ni kamu boleh jawab sepatutnya sebab kamu ada yang ini. You have that value here. So, let's find the number of mole of number of mole of CaSO4 is equals to mass of CaSO4 divided by MR bersamaan dengan mass dia 0.791 divided by calcium. Gisim calcium is 40.01, I believe. 40.01. Sorry, 40.1. And then tambah sulfur 32.1 tambah 4 kali 16. You should get the molar mass as 0.791 divided by 40.1 plus 32.1 plus 460. The number of moles should be 5.808 times 10 to the minus 3 mole. Okay. Kalau kamu jawab sampai part yang ini, then you get some sort of, you get some marks lah. Okay. And then, kita cari the next part of the question. So, ini dah tentukan. So, we have done this. Assuming that the rest of the sample is water, how many moles of H2O are there? Dia minta number of mole pula. Okay, number of mole of water. N of H2O sama dengan M of H2O bagi MR dia bersamaan dengan 0.209 bagi dengan 18.0. Ini adalah molar mass of water. So you should get 0.01161 times 10. Oh, tiada 10. Okay. So ini adalah bilangan mol dia. Now, dia kata, so ini kita dah jawab. Now, show that the result is consistent dengan yang ini. Yang ini dia nak tunjuk konsisten. Dia suruh kamu buktikan yang nisbah dia ni, CaSO4 ni ada 1, H2O ada 2. Jadi, senang je. Kita cari ratio dia. Ratio between CaSO4 with water. Ini with ya. With WITH. Saya punya short form. Okay. So, number of mole of CaSO4 bagi dengan number of mole of H2O bersamaan dengan 5.808 kali 10 negatif 3 bahagikan dengan 0.01161. Okay. Kamu akan dapat jawapan dia 0.5002. Okay, ini adalah nisbah dia, which is equivalent to 0.5. Okay, so approximately 0.5, 0.5. And if it is approximately 0.5, which is approximately 1/2. Therefore, the ratio between CaSO4 to H2O is equals to 1:2. So, kita dah buktikan lah. Once kita dah tunjuk, dah buktikan nisbah dia ni, fit with the formula CaSO4 dot 2H2O.
dapatlah jawab. Ada soalan tak? Does anyone have any question based on apa yang saya baru explain? Oke, Ya. yang soalan ini berapa markah penuh? Yang ni soalan berapa markah penuh? Soalan macam Ya, ni tak pernah keluar dalam exam lagi. This kind of question tak pernah keluar dalam exam. Tapi, let's have a look Kalau kamu nak tahu soalan tu selalunya dia berapa markah kan? Kita tengok apa yang dia nak. Di sini, dekat soalan ni dia minta. Pertanyaan pertama, berapa mol? Confirm ada satu markah bila kamu cari number of mol. Soalan kedua, berapa mol? Confirm ada satu markah dekat situ sebab dia tanya berapa mol H2O. Kemudian, dia tunjuk, dia show that result. So, ini adalah proving. Proof, proof, proof ni. Pun satu markah dekat situ. Kemudian, nak cari mol. Ada jalan kerja. Yang ni pun ada jalan kerja. Itulah cara selalunya soalan. So, kalau saya expect soalan macam ni keluar dalam exam, soalan dia adalah 5 markah. This would be the number of the amount of marks yang akan ada lah untuk soalan macam ni. Okay? Alright. Ada tak siapa-siapa yang dapat jawab soalan ni? Anyone? Tiada? Okay, Debbie dapat very good. Okay, yang lain ada orang lain yang dapat juga. At least you should be able to inilah. Kalau tak dapat tunjuk kalau kamu tak nyatakan yang ini, kamu tunjuk sampai dapat jalan kerja 1/2 ni pun that will be good enough. Okay? Alright. Nah, soalan ni dia soalan kebat sikit ni. This is actually soalan macam soalan kebat. This is kebat questions lah. HOTS punya soalan. Saya dapat tapi lupa bahagian ratio. Oh, okay. Yang ratio tu bahagian 4 last kali tu yang dia minta proving If you manage to answer everything, then that means then kamu pandai lah. That's very good. You understand completely the concept. Apa yang dia minta. And itulah apa yang semua orang nak. What I want, what you want as well. Okay. Now, itu adalah soalan untuk soalan nombor 11 tadi. Okay. For now, saya nak kamu fokus tengok dululah. Tengok semak jawapan kamu tak perlu silent sebab as usual I will share this after this. Kemudian kita tengok soalan seterusnya, try this 3.3. Okay. Okay, so this is try this 3.3. Okay. A medical lab is testing a new anti-cancer drug on cancer cells. The molarity of the drug's stock solution is 1.5 times 10 to the minus 9 molar. And 1 ml of this solution will be delivered to a dish containing 2.5 times 10 to the power of 5 cancer cells in 5 milliliter of aqueous fluid. What is the ratio of drug molecules to the number of cancer cells in the dish? Okay. Now, okay, so soalan ini dia bagi tahu dalam bentuk molarity. Ini pun soalan kebat juga. Okay, this is molarity. Okay, ini adalah dia punya apa nama ni? Dia punya what do you call it? Volume dia. And then dia bagi tahu, okay, dia bagi tahu dalam dish tu ada 2.05 times 10 to the power 5 cancer cells. Cancer cells ini adalah particles ya. Particles. Okay. So kalau kita nak kira yang number of cancer cells tu, ini kepada ini, kita kena tukar molarity ini kepada number of particles dia, iaitu number of molecules. Okay, so akan melibatkan Avogadro's number. Okay, so first of all, kita tahu dia ada 1 ml, 1.5 times 10 to the minus 9 molar. Jadi kita kena cari number of mole dulu. So number of mole of
apa ni, drug number of mole of drug is equals to molarity multiplied by volume. Now, molarity dia 1.5 darab 10 to the minus 9 molar. Whereas the volume is 1 ml. However, have a look at the unit again, it is ml. When you want to use formula of molarity, the volume has to be changed into liters. Sebab by definition, molarity, okay, let's recap, is the number of mole of solute per liter of solution. Dia dah specify dekat situ secara spesifik untuk setiap 1 liter. Therefore, you have to change it into liter. Nak tukar ml kepada liter senang je. Kamu bahagi dengan 1000. Ataupun kamu darab 10 negatif 3. So 1.5 E negative 9 multiplied by 100 over 1000. Sorry, 1 over 1001 divided by 1000. Kamu akan dapat number of mole as 1.5 times 10 to the minus 12 mole. Okay. Dah dapat number of mole, kita kena tukar number of drug pula, number of drugs molecule. Okay. Number of drugs molecule sama dengan number of drug punya number of mole darab dengan Na. So, 1.5 times 10 to the minus 12 times 6.02 times 10 to the power of 23. So, kita akan dapat kita akan dapat 9.03 times 10 to the power of 11. Okay. So, ini adalah dia punya number of drugs molecule. Dia minta ratio drugs molecule to the number of cells. So, drug molecule cancer cell. Dia minta ratio. So, bahagi je lah cancer cell. Sama dengan 9.03 times 10 power of 11 divided by 2.0 times 10 to the power of 5. Divided by 2E5. So, kita akan dapat nisbah dia. Kita akan dapat 4515000. Okay. Jadi, the ratio dia, ratio drug molecules kepada cancer cell is equals to 4515000 to 1. So, itu adalah nisbah dia. Bermaksud, apa kalau kita tengok nisbah ni nilai dia sangat besar kan? So, apa maksudnya di sini, dalam soalan ni, okay, so dia masukkan 1.5 molar solution ni, 1.5 times 10 negative 9 dekat dalam petri dish yang ada 2 kali 10 kuasa 5 cancer cell. Okay, so apa yang berlaku adalah kita letak ubat ni. Nampak macam sikit 1 ml kan? Tapi nisbah dia, drug molecule tu, setiap satu cancer cells tu akan diserang oleh drug molecule yang ada sebanyak 451. So, kita ada terlampau banyak lah. Kita guna drug molecule tu terlampau banyak. It is more than enough. Okay? Itu je sebenarnya yang ini. But, soalan dia minta ratio saja. Ratio dengan number of mole lah. So, this would be it lah. Dekat sini. Kemudian dekat sini. Dekat sini. Dekat sini. Ya. Itu je. Okay. Ada soalan? Does anyone have any question? Okay. Ada siapa-siapa dapat jawab soalan ni? Dapat dia punya ratio yang dia minta tu? Did anyone manage to get it? Anyone else?
Boleh ulang-ulang kat mana dia? Tak dapat. Okey, Debbie tak dapat. Laudia ulang daripada awal ke? Ataupun bahagian yang tertentu? So, yang 500 ml. Okey, tak ada guna. Actually, yang 5 ml ni kan, dia tak guna tak apa. Nak guna pun boleh. Kalau nak guna, fungsi dia nak guna di sini, okay, ini kamu boleh tukar kepada number of mole, kemudian tukar kepada molarity. Lepas tu buat nisbah guna molarity. Pun akan dapat sama juga sepatutnya. Tapi itu nanti dapat nisbah inilah, nisbah molarity. Tapi nilainya sepatutnya sama, if I'm not mistaken. And tapi kalau kita tengok balik, sebab dia minta ratio drug molecules kepada number of cells. Ni kita dah ada number of cells. Number of molecule je yang tiada. Okay. Jadi tak perlu apa? Tak perlu guna yang 5 ml tu. Bukan 500 ml ni 5 ml. Okay. So saya ulang lagi sekali So soalan ni dia bagi tahu. Dia dia ada larutan. Dalam larutan tu kepekatan dia 1.5 kali 10 negatif 9 molar. 1.5 times 10 to the negative 9 molar. Dan amount dia, volume dia adalah 1 ml. Kemudian, apa yang dia buat? Dia masukkan dekat dalam bekas yang ada, dalam piring yang ada 2 kali 10 kuasa 5 cancer cells. Okay? Dan cancer cells ni dia ada dekat dalam 5 ml larutan lah. Okay? Dia minta nisbah antara drug molecules. Yang ini adalah molarity. Okay? Kepada number of cancer cells. Ini adalah number of cancer cells. Dia minta ratio of drug molecules to the number of cancer cells. Kita dah ada number of cancer cells. So nombor yang ini kita tak perlu kacau lah. Kita dah ada number of cancer cells lah. Sekarang kita check number of drug molecules supaya kita boleh buat nisbah antara drug molecules dengan cancer cells. So what we do is we find the number of mole of drug molecule. So nak cari number of mole of drug molecules, kita gunakan molarity dia which is 1.5 times 10 to the power of negative 9. We multiply by 1 ml divide by 1000 sebab ini dalam bentuk ml. Ini adalah formula yang melibatkan molarity. Jadi kita kena tukar kepada liter. Sebab by definition, molarity is the number of mole of solute per liter of solution. Dia dah tanya dia dah bagi tahu kat situ per liter So it has to be in liter. Kamu kira-kira kamu akan dapat bilangan mole dia. This will be the number of mole. Now, dah dapat number of mole dia, kita boleh cari number of molecule. Macam mana nak cari number of molecule? Mole darab Avogadro's number. Kita campurkan semua ni, kita akan dapat nilai dia di sini. And then, once dah dapat yang ini, dia minta nisbah antara number of drug molecules kepada number of cancer cells. Number of cancer cells dah bagi, drug molecules dah kira. So, kita bahagilah drug molecule kepada cancer cells, kita akan dapat nilai dia 451,5,000. Okay. Jadi nisbahnya adalah ini kepada 1. So that would be the answer. Okay, jelas? Now, okay, very good. Now, can I proceed with the next question? Okay, now question. All right. So now, so this is question 10.
under 3.3 punya try this. Pure acetic acid, known as glacial acetic acid, is a liquid with the density of 1.049 grams per ml at 25 degrees Celsius. Calculate the molarity of a solution of acetic acid made by dissolving 20 ml of glacial acetic acid, okay, at 25 degrees Celsius in enough water to make 250 ml solution. Okay. Alright. Now, dia minta molarity. Dia minta molarity. Okay. So sekarang ni soalan ni, there are few things yang dia bagi. Dia bagi tahu density. Kemudian dia suruh cari molarity. Dan molarity solution itu adalah molarity solution yang kita dapat apabila kita ambil 20 ml daripada acid glacial ini yang asal dan kita masukkan dalam air, kita tambah air sampai larutan tu jadi 250 ml. Okay. So apa yang kita boleh buat di sini, kita boleh cari, okay, nak check molarity kita ada number of mole, kena check number of mole. Volume kita dah ada dah. So kalau kita tengok dia punya main focus dia, calculate the molarity. This is our final answer is the molarity. Okay. So kalau kita check molarity, M sama dengan N over V. So ini yang kita akan guna at the end. So kita nak cari yang ni kan. Number of mole. Ini tak ada. Volume, kita ada volume dia. Volume ada. Jadi kita kena usahakan cari number of mole. Macam mana kita nak dapatkan number of mole ni? Menggunakan maklumat volume dia. Di sinilah kita akan gunakan maklumat density. Sebab dia bagi tahu dia ambil 20 ml. So, kita ada 20 ml. Okay, so kita nak cari mass of acetic acid sama dengan density times volume 1.049 multiplied by volume dia. Volume dia bagi tahu 20 ml. Okay. Now, kenapa saya tahu terus nak pakai mass ni? Sebab ini adalah liquid. Okay. Ini adalah liquid. Dia bagi density. Density kita tahu. Okay. Kalau kamu tak tahu nak start daripada mana kan, kita keluarkan maklumat dia. Dia bagi tahu density sama dengan 1.049 grams per ml. Dan ini juga bersamaan dengan formula dia. Density sama dengan M over V. Kita ada density, kita ada volume. Volume dia bagi tahu 20 ml. So kita boleh cari lah mass. Okay. So kalau kamu tak tahu mana nak start, always write down apa yang kamu tahu dan cuba expresskan dia dalam bentuk terma lain. Macam ni lah. Dia bagi density. Cuba buat expression dia. Dia punya chemical equation, dia punya equation. Density sama dengan apa. And you will see apa yang kita boleh dapat daripada situ. Now, kalau kita dapat mass, kita bolehlah cari dia punya number of mole. So, kita dah darab ni 1.049 times by 20. Dan di sini volume dia tak payah tukar. Tak payah tukar dalam bentuk liter. Sebab kita tengok unit dia. Unit density, dia berkait dengan mass dengan volume. Dan volume di sini adalah dalam bentuk ml. Sebab unit dekat sini pun ml. Okay. Jadi tak payah tukar kepada liter. Darab dan kamu akan dapat jawapan dia 20.98 gram. Jadi dah dapat number of mass dia, kita boleh cari number of mole dia. Sama dengan 20.98. Okay. Mass dia bahagikan dengan MR dia. Okay. So dekat sini MR dia dah bagi tahu dah 60. Tak payah tengok formula pun tak payah pun tak apa sebab dia dah bagi tahu formula dah. Dia dah bagi tahu value dah. Jadi 20.98 bahagikan dengan 60. Kita akan dapat 0.3497 mol. Dan apabila kita dah dapat bilangan mol dia, kita bolehlah cari dia punya molarity. Molarity of acetic acid
adalah 0.3497. Kita bahagikan dengan volume iaitu 250 ml. But remember, ini adalah nak cari molarity. Molarity by definition, again, if you remember, it is the number of mole of solute in a liter of solution. Jadi, kena tukar dalam bentuk liter di sini. So, 250 bahagi 1000 ataupun bahagi 0.25 lah. So, 0.3497 bahagi 0.25. Kita akan dapat molarity dia sebanyak 1.399 molar. Kalau kamu jawab 1.4 molar pun betul juga. Sebab ini adalah dua significant figure. Okay? Jelas? Friandi, saya jawab soalan ke? Kamu yang tadi saya jadi soalan? Boleh? Okay. Jelas. Alright. Now, so yang soalan untuk yang dia tanya tadi tu saya dah jawab semua dah. Dia bagi saya 4 soalan. Does anyone else have any other question that you want me to discuss right now during this session? Ada tak? Anyone else? Any specific question? Soalan daripada try this ke, test yourself ke, MCQ ke? Sir, I have Yeah. question about Okay. frequency concentration number 1, the exercise. Okay, exercise yang, let me just show you. Soalan mana tadi? Soalan mana? The exercise 3.3 concentration. Oh, exercise 3.3. Yes. Exercise 3.3, this one. Okay. Yes, number 1. Number 1. Okay, so let's have a look. Just. Okay. P. Alright, so this is exercise 3.3 kan? Exercise 3.3. Okay. Alright, so a concentrated sulfuric acid, H2SO4, okay, of 95% by mass has density of 1.84 grams per ml. Calculate the molarity of the concentrated solution and the volume of acid needed to prepare 1.0 liter of 0.08 molar H2SO4. Okay, so soalan ni dia bagi tahu percentage by mass is 95%, density dia bagi tahu 1.84. Calculate the molarity of the concentrated. Okay, so kita cari molarity yang ini dulu. Okay, we want to find the molarity of this solution first. Ya, 95%. Okay, jadi sekarang ni what we can do is, kita tahu this percentage is sifat dia sentiasa 95%. Kalau kita ada 1 gram of acid solution ni, kita ada 0.95 gram of H2SO4. Kalau kita ada 1000 gram, dia akan ada 950 gram. Okay, so bermaksud dia punya mass of H2SO4 berkadaran. Jadi untuk apa-apa yang berkadaran seperti itu, kita boleh buat assume, kita boleh buat assumption. Okay, sebab kalau kita tengok kan, contohnya, let's say kita ambil, to make you understand better, let's say kita ambil yang ni, so this is 95%. 95%. Okay, 95% H2SO4. Kalau saya ambil, let's say saya ambil dalam 10 ml, saya tuang dekat dalam bekas kosong. Okay, saya tuang dalam bekas kosong, masuk dalam ni. So tak ada air langsung. Saya ambil, saya tuang je dalam bekas kosong. Kamu rasa kepekatan dia sama ataupun tidak? Sama? Sama, betul. Kepekatan dia sama. Macam mana kita tahu kepekatan dia sama? Kalau kita ambil air gula pun kan, kamu buat banyak-banyak dalam, nak pergi rumah orang kahwin, kamu buat dalam bekas besar. Kamu ambil satu sudu, dengan kamu ambil satu cawan, manis dia tetap sama, betul?
Sebab air gula larut. Yeah. So kepekatan dia sama. Because of that, we know that the whatever volume we take, the molarity will be the same. Apa-apa dan kalau kita tengok, kita ambil 10 ml, kita tuang dalam ni. Dia punya ketumpatan dia pun akan sama juga. Density dia pun tetap akan sama. That being said, okay, we can assume volume. So, assume volume of H2SO4 stock. Okay, so this is the stock solution lah ataupun yang concentrated tu. Stock tu selalu dipakai untuk sesuatu yang pekat. Okay, assume sama dengan 100 ml. Kamu nak assume 1 ml pun boleh. Kamu nak assume 100 ml pun boleh. 1000 ml pun boleh. Tiada masalah. Jadi, kalau mass dia 100 ml, kita tahu, okay, by guna density, mass of H2SO4 untuk stok pastilah bersamaan dengan density darab volume of H2SO4 stock. Dan kita tahu density dia adalah 1.84. 1.84. Kita darabkan dengan 100 ml. Kita akan dapat, sebab saya guna ml kat sini sebab dalam unit density dia ml. Jadi kita akan dapat 184 gram. Okay. So ini adalah mass dia. Now, apa kita nak buat dengan mass ini? Dia bagi tahu percentage dia. 95% percentage by mass. Okay. So kita tahu percentage by mass bersamaan dengan mass of solute. Okay. So mass of H2SO4 bahagikan mass of H2SO4 stock. Okay. Sebab ini adalah solution. Dia adalah mass of solute bagi mass of solution. Darab 100. Okay. Dan dia bagi tahu nilai dia ini adalah sama dengan 95. Mass of H2SO4 bahagikan mass of H2SO4 stock adalah yang ini. 184 darab 100. Jadi kita akan dapat mass of H2SO4 sahaja. Ini adalah mass of molecule tau. Mass of molecule H2SO4 tu. Jadi kita akan dapat 0.95 darab 184. Kita akan dapat 174.8 gram. Okay. Now apabila kita dah dapat mass of sulfuric acid, okay, kita boleh cari number of mole of sulfuric acid. Okay, so kita bagikan dengan 2 kali 1.0 tambah 32.1 tambah 4 kali 16. So kita akan dapat 174.8 divide by 2 tambah 32.1 tambah 4 kali 16. Kita akan dapat number of mole 1.782 mole. Dan apabila kita dah dapat number of mole dia, bermaksud, apa yang maksudnya di sini adalah untuk 100 ml solution stock itu, dalam dia, okay, berat dia adalah 184, sorry. Jisim dia adalah 184. Kemudian, dalam 184 gram itu, dia punya jisim H2SO4 iaitu solute adalah 174. Dan dalam 174 itu, bilangan mol dia adalah yang ini. Dan ini semua dalam volume yang 100 ml itu. Jadi nak cari molarity dia, sama dengan number of mole of H2SO4 iaitu number of mole of solid bagi volume of stock solution tu. Okay. Okay. Dalam bentuk liter. So kita akan dapat number of mole dia bersamaan dengan 1.782 bagi dengan volume 100 ml iaitu 100 bagi 1000 lah. Iaitu 0.1. So kita akan dapat 17.82 molar.
ini adalah kepekatan molarity H2SO4 stock solution. Okay. Kemudian, bahagian kedua pula, calculate molarity of the concentrated solution and the volume. Okay. Volume needed untuk buat ini. Ini adalah soalan dilution pula. So, ini adalah M1 dia. So, sekarang kita cari M1 V1 equals to M2 V2. M1 adalah 17.82 V1 sama dengan M2 adalah dia bagi tahu dia nak buat 1 liter 0.08. 0.08 1.0. Jadi V1 sama dengan 0.08 darab 1.0 bahagi dengan 17.82. Okay. Jadi jawapan dia kita akan dapat volume dia 4.49 darab 10 negatif 3 liter. Okay. Itu adalah jawapan dia. Ataupun kalau kita nak tukar kepada ml, darab dengan 1000 kita akan dapat 4.489 ml. So itulah jawapan dia. Saya jawab soalan tak, Debbie? Jelas ke? Yes, jelas sir. Okay. Saya ulang lagi sekali. Okay. Cara pemikiran kamu sepatutnya bila kamu nampak soalan macam ni. Okay. Kalau kita tengok balik, dia bagi tahu banyak maklumat macam ni. List out apa yang dia bagi. Dia bagi tahu percentage by mass sama dengan 95%. Dia bagi tahu density sama dengan 1.84 grams per ml. Molarity stock dia suruh cari. So daripada sini kita boleh buat assumption lah bila soalan macam ni. Dan macam mana nak tahu bila kita nak pakai assume ataupun tidak. Kalau dia bagi tahu percentage by mass, okay, dia bagi tahu percentage by mass, nak tukarkan percentage by mass kepada molarity, kita boleh pakai assume. Kalau dia bagi tahu molarity, nak tukar kepada percentage by mass, pun kita boleh pakai assumption juga. Sebab kita kena ingat, okay, concentration, in case you forgot, concentration terbahagi kepada dua. Molarity ataupun percentage by mass. Dua-dua ini adalah sejenis ukuran kepekatan. Dan dia dua-dua ini kita boleh tukar interchangeable ataupun interconvertible. Maksudnya kamu boleh tukar daripada molarity kepada percentage by mass mengikut kesesuaian. Yang penting dia akan melibatkan must have density. Kalau ada density, kita boleh tukar molarity kepada percentage by mass. Okay? Jelas? Jelas sir. Alright. Ada soalan lain tak? Anyone else with any other question? Anyone else? Tiada soalan? Number 3 sir. Number 3. Saya nak ambil air sekejap. Ya, baik.
Okay. Soalan nombor 3. Soalan yang sama. Apa yang Big Brain 3000 ni, Nazwa? Siapa yang Big Brain 3000 ni? Tadi. Okay, soalan yang sama ke? Soalan exercise 3.3 ya? Yes, sir. Okay. 3.3, where is it? Soalan 3. Okay. A sample of concentrated hydrochloric acid, okay, contains 38% HCl by mass and density. For this solution, calculate its molarity. Pun sama juga. Kamu tak faham ke Amirul? Tak apa. Soalan ni pun konsep dia sama juga Soalan nombor 3 ni, soalan ni konsep dia sama. So try to get into this one. Okay, so dia bagi tahu percentage by mass. Soalan ni dia bagi tahu percentage by mass 38 HCl. Okay. Kemudian dia bagi tahu density. Dia suruh cari molarity. Okay. So kita fokus yang 3.1 dulu. Okay. So kemudian kita tengok dia bagi tahu percentage by mass adalah 38%. Okay. Jadi dia punya density pula dia bagi tahu 1.1997 grams per ml. So for this solution, calculate its molarity. Kita cari dia punya molarity. Dia nak cari molarity. Untuk cari molarity, dia nak number of mole per volume. Okay. So yang ini tak ada. Yang ini pun tak ada. Okay. Apa yang kita boleh buat sebab kita tahu kepekatan dia tetap sama. Okay, kepekatan tak berubah dalam situasi ni. Jadi kita boleh assume apa-apa volume ataupun mass. Kita nak assume volume boleh, nak assume mass pun boleh. Sebab kita akan tukarkan kepada salah satu. Kalau kita assume mass, kita akan dapat volume dia berapa. Kalau kita kena volume, kita akan dapat mass dia berapa. Paling senang kita assume volume lah. So assume volume of solution equals to 100 ml. Kenapa ml? Sebab density dia bagi tahu dalam bentuk ml. So density of solution, daripada density tu kita boleh cari dia punya mass lah. Mass of HCl solution sama dengan density darab volume. Density dia adalah 1.1997 darab dengan 100 ml. Kita akan dapat 119.97 gram. Ini adalah mass of HCl. Okay. Bila untuk guna assume volume? Kita assume volume kalau dia bagi tahu percentage by mass, dia bagi tahu density, dia suruh tukar kepada molarity. So inilah macam ni. Dia tak cakap tukar, dia suruh kira kan. So itu sama je sebenarnya. Kita nak tukar unit kepekatan dia. Kita ubah unit kepekatan dia. Jadi kalau kita nak ubah unit kepekatan, kita akan assume volume. Kalau dia bagi density. Okay. So di sini dia bagi density, dia bagi percentage by mass. Kita nak cari molarity dia. Jadi kita buat assume tu lah. Okay. So assume volume of solution is 100 ml. So density dan volume kita dapat mass of HCl solution. Okay. Now, kita nak cari percentage by mass tu pula. Untuk cari molarity, ini adalah number of mole of solid tau. HCl. Solid, bukan solution.
Sebab itu saya selalu letak dia punya subscript tu descriptor dia tu. Ni number of mole of HCl. Ini mass of HCl solution. So, kita ada maklumat di sini percentage by mass. Okay. So, percentage by mass sama dengan 38%. Sama dengan mass of HCl bagi dengan mass of HCl solution darab 100. Kita dah ada mass of HCl solution. Kita dah ada percentage by mass. Kita boleh check mass of HCl. So, mass of HCl sama dengan bawa ke tepi darab silang. Kita akan dapat 38/100 darab mass of HCl solution sama dengan 0.38 darab 119.97. $45.5886 gram. Dah dapat gram dia tu, mass dia kita boleh cari number of mole. 45.5886 bahagikan dengan MR dia adalah 1 tambah 35.5. 1.284 mol. Jadi kita boleh check molarity of HCl solution. Sama dengan 1.284 bahagikan dengan volume. Volume dia kita dah guna yang ini. Ini adalah volume solution itu. Okay. Kalau assume memang 100 ml kah? Boleh kamu nak assume berapa-berapa pun. Paling senang guna gandaan 10 lah. Kamu guna 10 ml boleh, guna 1 ml boleh, guna 100 ml pun boleh. Saya suka guna 100 sebab nak bagi tak ada perpuluhan selalunya. Tapi yang ni sebab perpuluhan ni panjang kan. So saya guna 100 je lah. Ada juga nak perpuluhan tapi 2 je. Decimal place. Kamu tetap akan dapat molarity dia sama Nanti saya nak kamu cuba buat kamu assume volume dia 10 ml. Pun boleh, tiada masalah. Kamu tetap akan dapat molarity sama. Okay. So, mass of HCl solution. Ini bahagi ini. Kita akan dapat 12.84 molar. Okay. Itu adalah molarity dia. Kalau kamu guna volume, let's say kamu nak guna 25 ml. Pun boleh juga tau. Tapi cuma susah lah. Saya guna 100 sebab sedang nak congak. Saya nak darab ni, saya tak payah guna kalkulator. Tolak je titik perpuluhan. Kamu tahu darab 100, 120 kan? 12. It's easy. It's easy to do that. You know? Okay. So ini adalah soalan 1. Okay, soalan 2 tu saya tak perlu discuss lah. I think this is dilution M1V1, M2V2 je. Once kamu dah dapat ni, tak ada masalah. Okay. Ada soalan lain? So, boleh take 5 kah nak proses? Boleh. Boleh, saya pun nak minum air. Saya sakit tekak dah cakap. Okay, saya minum air lagi sekali. Boleh take 5. Take 5, pergilah toilet dulu ke nak cuci muka ke apa ke?
Okay. Dah. Boleh. Can you proceed now? It's been almost 10 minutes now. I think you should be okay lah by now. Okay, so we proceed with the next question. Anyone else ada soalan seterusnya? Anyone else? Try this number 3. Okay, try this 3.1 number 7. Try this 3.1 number 7. Try this 3.1 number 7. Okay. Soalan platinum ya? Betul, Aisyah? Soalan, okay. Okay. Paste. Okay. Now, platinum is a precious metal known to be more expensive and denser than gold. A platinum bar has a volume of 1562 centimeter cubic. The density of platinum is 21.5 gram per centimeter cubic. How many moles of platinum are in the bar? Okay. Dia bagi tahu kamu ada jongkong. Jongkong platinum Jongkong platinum tu dia punya isi padu dia 1562 cm padu. Dia bagi tahu ketumpatan dia 21.5 gram per centimeter padu. Jadi, di sini dia bagi tahu volume. 1562 cm cube. Dia bagi tahu density platinum 21.5 grams per centimeter cube. Dia tanya bilangan mol. Okay. Jadi, kita kena cari mass dulu daripada maklumat ini. Ini boleh tukar change to mass. Kita dapat mass. Calculate mol. Jadi, nak dapatkan mass of platinum bersamaan dengan density of platinum darab dengan volume of platinum. Okay. So, 21.5 darab 1562. Okay, so 21.5 darab 1562. Kita akan dapat 33583 gram. So, ini adalah jisim dia. Berat ya. 33 ni. 33 kilo ya. Kemudian, nak dapatkan number of mole dia. Number of mole platinum bersamaan dengan mass bahagi MR. So, 33583 bahagi MR of platinum. Kamu boleh tengok dalam table ataupun kamu bisa kita tengok dalam table lah selalunya. 195.1. 195.1. Bersamaan dengan 172.13 mol. Dapatlah jawapannya.
Okay. The last, Aisyah. Okay, alright. Okay, so this is very dense. This is very dense. 20 kali ganda lebih tumpat daripada air. 21 kali ganda. Volume dia 1,562. Ni kalau kamu nak tahu, just sharing je. Tak ada kena-mengena, tak masuk exam pun. 1562 cm padu ini adalah 1.5 liter. 1.5 liter tu macam botol air besar lah. So kalau kamu ada jongkong platinum sebesar itu, berat dia 33 kilo tau, berat tau. It's very heavy. Okay, alright. Any other question? Ada soalan lagi tak? Kalau tiada, kita boleh stop dekat sini je and then ask, you can just ask me personally lah during today ataupun tomorrow. Tomorrow cuti, tomorrow tak ada kelas. Tapi you can ask me, are you PS in Google Form? Yes, dalam Google Form. Objective. So hari Sabtu ni, don't forget saya dah share dah sebelum ni maklumat. Kalau tak pasti, terlupa ke apa, tengok balik dekat dalam Telegram. Saya tak naklah serabutkan ni. Any tips ke? Tips. Mungkin kamu boleh fokus a lot on molarity ataupun kamu boleh fokus a lot on dekat dalam soalan PSPM UPS tu. Kalau dekat dalam exercise summative. How many questions? Questions dia saya tak ingat lah berapa. Sebab dia 30 minit saja. So it's not that many questions. Kejap, let me check. Saya tak ingat lah, nanti saya bagi tahu. I think it's about 20, I think it's 20 questions. I think it's 20 questions. So I'll get back to you. Ada soalan main kira-kira? Tidak, juga soalan chapter 3 je lah main kira-kira. Soalan chapter 1 dengan 2 mana ada kira-kira sangat. Chapter 2 macam tambah-tambah je. Tambah tolak je. Soalan 1, information. Soalan 1 lah kena baca banyak sikit. Chapter 1, sorry. Chapter 1, chapter 2 kena baca, mostly baca. Dan jangan lupa hafal nama-nama cation and ion tu. That one you need to remember. Don't forget those kind of questions. So, tak pasti nak revise, kamu revise balik semua summative exercise. Kalau kamu revise summative exercise, should not be a problem lah. Okay? Right. So, I think we stop here untuk lesson today. Kalau ada soalan, just feel free to